peraturan kawaslia padi dan beras negara terletak di bawah akta 522 akta kawalan padi dan beras 1994 walaupun bidang kuasa kawaslia ni sepenuhnya di bawah kerajaan persekutuan kerajaan negeri memainkan peranan dalam ruang lingkup bidang kuasa yang ada demi untuk meningkatkan pengeluaran padi beras negeri kita Seimbas so, lalu, sekarang ini terdapat 5,000 hektar kawasan sawah padi yang terletak dalam jelapan Aida Ketara dengan purata pengeluaran sekitar 5.2 metrik tan per hektar yang merupakan purata pengeluaran yang kedua tertinggi dalam negara. Paling tinggi ialah 5.6 metrik tan per hektar di kawasan Aida Pulau Pinang. Dan kita ada 7,000 hektar sawah padi yang berada di luar jelapan dengan purata pengeluaran 3.5 metrik tan per hektar. Jumlah rakyat Terengganu yang menjadikan sawah padi sebagai punca rezeki seramai 4,714 orang. Kalau kita imbas dari segi kadar cukup secara diri, self-sufficiency ratio, 2018 43%, 2019 naik kepada 48%, 2020 naik lagi kepada 53%, 2021 naik kepada 55.56%, 2022 turun disebabkan banjir besar luar biasa kepada 50%, 2023 naik kepada 56.5%, dan 2024 58%. Dan menjunjung titah ke bawah duli yang maha mulia tuanku, kerajaan negeri berusaha untuk meningkatkan pengeluaran hasil padi dengan beberapa strategi. Yang pertama mengekalkan kawasan sawah padi sedia ada. Pertimbangan untuk tukar guna syarat tanah padi kepada kegunaan lain, kita akan tengok beberapa aspek yang pertama, rancangan tempatan daerah dan zon guna tanah. Yang kedua, kita akan dapatkan pandangan teknikal daripada jabatan-jabatan seperti Jabatan Pertanian, PBT, Pejabat Tanah, Plan Malaysia dan lain-lain. Dan yang tepat sekali ialah tinjauan sebenar di lapangan. Dan secara dasarnya, kawasan penanaman padi aktif yang terletak dalam jelapan padi Aida Ketara adalah perlu dikekalkan sebagai kawasan sawah padi demi untuk kelangsungan sumber bekalan makanan negeri. Kalau kita tu tukar syarat bermakna periuk nasi kita akan jadi semakin kemek. Ha, Lama-lama kita tak cukup nasi untuk makan. Tapi bagi kawasan sawah padi yang tidak lagi aktif bertanam, maka bolehlah ha, dipertimbangkan untuk kegunaan lain seperti lok kediaman ataupun untuk penempatan. Strategi yang kedua ialah pembukaan kawasan padi baru di antaranya seluas 500 hektar 500 ekar kawasan sawah padi organik sedang dalam proses dibangunkan di Durian Mentangau dalam Dun Yang ketiga, pembangunan kawasan sawah padi yang terbiar. Contohnya 400 hektar sawah padi di skim pengairan jelapan dalam Dun Langkap yang dibangunkan dengan kos melebihi 47 juta ringgit sebelum daripada ini terbiak begitu lama sekarang sedang dibangunkan oleh JLC uh, negeri TADC bersama dengan uh, pelabur tempatan. Seterusnya ialah strategi untuk meningkatkan kesuburan tanah melalui program uh, pengapuran dan juga perataan tanah kerana kita realistik. Luas untuk memperluaskan sawah padi sudah agak terhad disebabkan persaingan guna tanah, maka kita perlu tingkatkan pengeluaran dari segi metrik tanpa hektar dengan meningkatkan kesuburan tanah. Seterusnya kerajaan negeri memainkan peranan dari segi pembangunan infrastruktur terutamanya saliran dan juga jalan ladang. Tahun 2021 kita peruntukkan 2.5 juta, 2022 700 ribu, 2023 6.6 juta. Sasaran kita ialah untuk memastikan infra atau utamanya sistem saliran dan pengairan serta jalan dilengkapkan dengan sebaiknya. Dan kawasan-kawasan yang bertanam sekali setahun kita nak upgrade supaya jadi dua kali setahun. Di antara yang kita telah berjaya upgrade ialah skim padi paya dadun dan paya paman di Kemaman. Juga skim durian mentangor di Dungun dan beberapa kawasan dalam skim pengairan di Batu Rakit, Kuala Nurus. Dan suka cita saya maklumkan kepada Dewan, permohonan kerajaan negeri untuk mendapatkan peruntukan bagi projek AIDA Ketara Fasa 2 telah mendapat kelulusan dasar daripada Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan dengan siling peruntukan 100 juta. Sekarang dalam proses reka bentuk dan seterusnya ialah proses untuk pengambilan tanah. Dan apabila projek ini berjalan, InsyaAllah dia akan mampu menyelesaikan beberapa isu pengairan aa, sawah padi Skim luar jelapan seperti kawasan Bukit Jeruk, Pala Raja, Gomacang, Gonteliko, Padang Buah, Pelagak, Lembos Tiu dan beberapa kawasan lagi Dan seterusnya ialah keperluan kepada kilang padi aa, Pada tahun 2018, di kawasan Besut sebagai jelapan padi utama negeri Terengganu Hanya terdapat dua kilang padi yang beroperasi Menyebabkan menjadi fenomena biasa, lori yang bawa padi terpaksa tunggu sehari semalam untuk dapatkan giliran masuk kilang untuk nak buang padi. Alhamdulillah, sekarang ini daripada dua telah bertambah menjadi empat kilang yang beroperasi yang dikira mencukupi dengan keluasan sawah padi negeri kita. Dan kita juga pentingkan kualiti kerana itulah Terengganu telah beberapa tahun berturut-turut memenangi anugerah dengan persijilan MyGap nombor satu dalam Malaysia. Dan penggunaan teknologi moden seperti drone untuk membaja dan meracun dan juga kita gunakan transplanter bagi kerja-kerja penanaman dia yakin insyaAllah akan mampu meningkatkan lagi pengeluaran. Jadi walau dalam bidang kuasa yang terhad, kita cuba cari ruang bagaimana untuk kita pastikan sektor keterjaminan makanan ini kerajaan negeri turut memainkan peranan. Terima kasih.